Okey, jom. First of all, saya tanya, this is your Titan punya session number one. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa, mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak saya percaya pun saya nak selap. Kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okey? Okey dah. Yes. Saya dapat idea tau untuk memang kita terus orang ini dia ambil sebagai diamond atau semua. Pamit dulu sama diri first. Okay. Okay, jom kita go through first. Saya nak faham since awak adalah first new Titan dan baru. Jadi saya nak faham sikit Kuantan Metalworks ni. Awak punya fokus adalah produk apa? Buat masa ni kita terima semua tempahan kerja besi lah. Grill, awning, gate. Okay. Bisnes ni lama dah daripada 2004 kan? 16 tahun dah. What? Lamanya. Memang kita dah join Dr. Azizan dah. Dok punya sesi dah buat dah pergi IMKK dah start daripada 2010 lagi. Okay. Lepas tu sale kita daripada bawah 10,000 memang dah meningkat jadi 20. Lepas tu kita pergi AMP dapatlah jadi 40,000. Cuma masa tu mental sangat tak kuat. Suami saya dia tak boleh handle ramai. Kita tak tahu macam mana nak handle pekerja ramai. It's raining, it's pouring, my eyes on the stormy. Apa mental sangat tak kuat. A few moments later. Masa PKP tu kita 4 bulan tu memang drop teruk sangat. Macam dah give up dah, tapi saya cari kekuatan tu, saya join dok punya sesi, masuk juga Spire. Masuk Spire, saya dah terus konsisten 100,000 ke atas. Cara saya repair, puan kena faham, puan dah bisnes lama, dah 16 tahun. Saya nak repair ni, dia tak ambil masa sehari. Puan boleh faham kan? Tapi kalau puan boleh sabar, follow saya punya proses, InsyaAllah saya bagi tempoh dalam masa beberapa bulan ke depan ni, maksimum setahun, kita akan macam satu persatu bahagian ni kita, saya akan beritahu apa nak buat. Tapi puan akan repair satu bahagian, lepas tu nanti saya beritahu lagi naik satu bahagian. Kalau puan sabar setahun, tak sampai setahun pun, puan akan nampak proses tu akan bantu puan improve. Dan biasanya orang akan nampak kesan yang sangat dahsyat. Satu tahun ke tiga tahun dalam Titan, dia akan nampak efek dia lah. Macam sekarang buat sejuta, mungkin akan pergi insyaAllah 3, 5, 10 tu. Dia ambil masa, bukan 3 hari ni besok dapat. Dia akan ambil masa setahun ke 3 tahun. Tapi kalau puan sabar, dia boleh cepat, boleh lambat, tu terpulang pada puan. Tapi saya ada proses dia, saya ada cara macam mana nak improve benda ni. Tapi puan kena follow satu persatu. Jangan harap kita boleh terus ubah semua. Oh my God! Wow! Okay? Kalau puan ada challenge apa semua, okay, refer balik dengan camp kalau ada challenge. Tapi saya rasa for now, kita fokus create campaign, buat katalog, buat cantik-cantik. Nak saya tengok, minta camp tengokkan pun boleh. Boleh, boleh. Jangan cuba cepat, jangan asyik guna perkataan mental. Jangan, nak relax lah. Apa perasaan dia sekarang? Macam lega. Macam lega lah. Nampak dah. Macam mana nak kejar 200,000 tu macam sikit lah dah. InsyaAllah. Doakan saya. Allah, saya kuat. InsyaAllah boleh. Okay, Puan. Okay, salam suami. Terima kasih, Dok. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Okay, jom. First of all, saya tanya, this is your Titan punya session. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba apa, mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak saya percaya pun saya nak selap. Kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okay? Okay dah. Yes. Saya dapat idea dah untuk memang kita terus orang. Dia ambil sebagai diamond kau semua. Pamit dulu sama diri first. Okay.